Tapi kalau Sony A6000, dia punya image sensor punya size adalah sama dengan A6400, A6600, A6500, dan yang terbaru adalah ZV-E10. Hello, Assalamualaikum semua. Selamat datang ke Cikgu Seperti saya Rotan. Kembali lagi ke dalam siri Anda Tanya Saya Cuba Jawab. Okay, ATSJ. Ni soalan yang agak teknikal sikit, tapi saya cubalah jawab. Okay, alright. So soalan daripada dah lupa dah soalan daripada mana. Okay, soalan daripada Syahrul Rashid. Syahrul Rashid, dia ada bagi tahu, Cikgu nak tanya, Sony A6000 mirrorless still relevant tak nak guna untuk fotografi? Nak beli sebab ramai suggest. Kalau beginner sesuai guna A6000. Lagi satu, ada yang suggest combine dengan prime lens macam Sigma 16mm f1.4. Pendapat cikgu. So lebih kurang ada dua soalan lah berkenaan dengan Sony mirrorless A6000, dan juga ada yang suggest combine dengan prime lens macam Sigma 16mm f1.4. Now, pertama sekali, Cikgu Ulwan pun sebenarnya mula-mula nak buat video YouTube pada sekitar Februari Mac 2020 macam tu. Cikgu Ulwan terfikir nak beli kamera, dan Sony A6000 sentiasa berada dalam top listing saya, top 5 kata apa, watch list saya untuk sebuah kamera. Kenapa benda tu? Sebab pertama sekali, dia adalah kamera lama, tapi dia boleh buat Full HD punya resolution, dan boleh output 60 frames per second dengan cantik. Autofocus pun bila saya tengok review masih lagi okey. Basically memang okey lah. Saya rasa kalau macam korang nak buat video YouTube memang cun gila gunakan A6000. Plus dia boleh tukar lens dia sebab dia pakai lens APS-C tu. So korang kalau ada duit sikit, korang boleh top up lah. Dan second hand sekarang ni 2021, tak silap saya, dia terjual lebih kurang 1,600, 1,700. So korang boleh cari dekat FB Marketplace, Facebook Marketplace. Okay. So adakah dia relevan untuk fotografi? Straight to the point saya cakap, sangat relevan sebenarnya. Sebab macam biasa, kalau saya membeli sebuah kamera, saya cukup suka nak tengok size image sensor dia, keluasan image sensor dia, panjang kali tinggi dia berapa. Sony A6000 antara sensor yang dia tidak besar sangat, tapi dia tak kecil sangat. Macam Cikgu Ulwan punya Sony ZV-1 memang kecil. Dia adalah 1-inch sensor secara diagonal. Saya tak ingat berapa ukuran dia, nanti saya letak dalam editing lah kot. Tapi kalau Sony A6000, dia punya image sensor punya size adalah sama dengan A6400, A6600, A6500, dan yang terbaru adalah ZV-E10. Okay, cumanya dia adalah software yang lama. So mungkin dia punya burst mode dia mungkin sedikit slow lah nak dibandingkan dengan ZV-E10 ataupun A6400. Cukup relevan, dan korang boleh beli second hand macam saya cakap tadi, ada dalam 1,600, 1,700. Dan nak lagi berbaloi, okay, belilah prime lens. Contohnya macam apa yang kawan kau tu recommend, suggest, which is apa tadi, Sigma 16mm f1.4. lagi cantik sebenarnya. Now prime lens ni ada yang murah, ada yang mahal, ada yang second hand. So kalau saya cuba cari aperture yang paling besar, at the same time harga dia murah. Kalau ada second hand, ada member nak jual, belilah. Model-model macam Sigma yang mana F dia F2, F1.8, F1.4, something like that. So gambar korang akan jadi lagi cantik lah in terms of blur belakang. Cantik tu in terms of technical, tak bermaksud gambar korang automatically cantik. Tak semestinya, sebab ianya masih lagi melibatkan creativity. Creativity shooting korang macam mana, camera angle korang macam mana, lighting korang macam mana, subjek korang macam mana, banyak benda yang kita boleh bincangkan. Okay, untuk fotografi pada saya tak ada masalah. Dia masalah bila korang nak beli Sony A6000 untuk video. Kenapa Cikgu Ulwan cakap macam tu? Yang saya kisah adalah dia tak ada audio input. Kita tak boleh nak masukkan audio clip mic, kita tak boleh nak masukkan shotgun mic, tak boleh. Sebab dia tak ada jack tu. Macam mana kita nak masukkan? Sebab dia memang tak ada jack. Tu antara downside saya lah berkenaan dengan that particular product. Lain-lain saya rasa macam okey. I mean like battery standard lah. Battery tu korang boleh beli banyak third party punya battery kan. So it's not an issue for me. Dan sebenarnya lagi elok kalau lah saya boleh pinjam kawan saya punya Sony A6000 ke, dan saya buat review untuk anda, lagi baik supaya anda faham apa yang Cikgu Ulwan cuba sampaikan. Cumanya saya tak ada benda tu lah. So yang menonton video saya ni, kalau ada sesiapa yang duduk dekat area Kajang, Bangi, Serdang ni semua nak bagi saya pinjam A6000 dan voluntarily bagi saya pinjam, saya much more welcome lah. Nanti saya akan kreditkan nama anda. Okay, sebab Cikgu Ulwan
Yelah, kalau nak buat review takkan saya nak beli kan. Yelah, walaupun Cikgu Ulwan kata 1,500 tu kira murah, kenapa Cikgu Ulwan tak beli je? Masalah semua benda yang saya nak review, saya kena beli. Faham tak? Benda macam tu lah. So, kalau saya pinjam, it's much more effective dan in return, saya boleh bagi tahulah apa kelebihan, apa kelemahan A6000. Alright, tapi untuk menjawab soalan daripada, tengok, saya minta maaf, saya selalu lupa nama. Okay? Nama daripada apa ni? Okey, Syahrul Rashid terima kasih kerana bertanya. Untuk menjawab soalan, fotografi sangat-sangat sesuai, lagi elok combo dengan mana-mana prime lens. Tapi itu adalah another topic of the day lah, kalau korang nak bincang pasal pemilihan lens yang bagus tu macam mana. Okey, alright, itu saja daripada saya. Apa lagi you guys nak tahu berkenaan dengan video editing ke video shooting tu semua, korang boleh roger dalam ruangan komen di bawah. Manalah tahu korang akan di-feature dalam my next video, saya boleh jawab soalan anda. Itu saja daripada saya Cikgu Ulwan. Saya pergi, saya kata